Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, jumpa lagi dengan Pak Angoh hari ini dalam slot DBS. Okey. Hari ini Pak Angoh nak tunjuk cara nak install software Mawasof Muazzin. Okey. Lagu mana rupa Muazzin ni? Okey. Sebelum tu okey, gapo dia Muazzin ni? Okey. Muazzin ni dia adalah software takwim ataupun jadual ataupun kalendar waktu semayah. Kalau kita sebut mudah-mudahan ni kan jadual semayah lah. Kalau biasa kita tengok di masjid, surah. Okey. Fungsi utama dia untuk nak royak waktu semayah. Okey, dalam sehari tu, okey, hari ni dia akan tunjuk. Okey, semayah subuh pukul berapa? Zuhur pukul berapa, asar pukul berapa, maghrib pukul berapa, isya pukul berapa, lepas tu dari selagi duha pukul berapa. Okey. Lepas tu selagi bila tiba, bila masuk waktu sembahyang, okey, dia akan bagi indikator. Indikator ni kita boleh set sama ada nak suruh dia bell ataupun nak suruh dia bunyi beep. Beep bunyi-bunyi tok-tok gitu. Mana untuk contoh benda tu biasanya kalau di masjid kita tak suruh alat tu bell sebab tok bila ke bell. So alat muazzin ni dia akan bagi isyarat aja bunyi sekali tok, lepas tu dia tunjuk di screen. Okey, waktu untuk bila melakukan azan ada lagi berapa minit, berapa minit. Okey. Muazzin ni dia boleh guna di masjid. Okey. Dia boleh juga guna di pejabat, tak ada masalah. Dia memang bagus. Oh, dia untuk apa ni, untuk kita jaga solat. So bila masuk aja waktu semaya dia akan bear. Okey. So di rumah pun okey, di pejabat pun okey, di masjid itu tentu dahlah. Okey, selain daripada tunjuk waktu semaya, okey. Muazzin ni juga kita boleh guna untuk papa benda lain, nak kita nak tunjuk benda-benda lain. Okey, sebab waktu sembahyang tu sembahyanglah. Okey, kadang-kadang ada benda lain juga kita nak royak. Okey, nak royak program masjid, kita nak royak aktiviti, nak royak ada apa ni, ada pengumuman, nak royak nak royak gotong-royong ke gapo ke. Okey. Ataupun kita nak tunjuk banner gambar ada program, mana dengan muazzin ni kita dia boleh buat benda tu. Okey, maknanya selain daripada tunjuk waktu semaya, dia tu boleh tunjuk maklumat-maklumat lain, tapi keutamaan dia pada waktu semaya. Maksud dia gini, pada masa dia ditunjuk maklumat lain pun waktu semaya tu kekal ada bawah bahagian bawah tu ada. Okey. Katalah dia ditunjuk, okey ni ada pengumuman gini, bawah tu kekal ada waktu semayang. Lepas tu lebih kurang 5 minit sebelum masuk waktu semayang, dia akan duduk di main screen tu, dia ada countdown. Okey, mana dia tak pergi line dah lah. Sebab keutamaan sistem muazzin ni untuk tunjuk waktu semayang. Okey. Muazzin ni di Kelantan ni ada banyak dah juga masjid kita pasal. Okey. Lepas tu dalam internet pun ramai sebenarnya apa ni follower dia tanya nak cari mana benda ni. Okey, kebanyakannya dia minta, dia tanya harga package berapa-berapa kan. Okey. Jadi hari ni Pak Angoh tunjuklah. Okey. Muazzin ni dia dalam bentuk software. Dalam bentuk software, dalam bentuk CD gini. Okey. Ada jual setakat ni Pak Angoh letak dalam Lazada dengan Shopee. Okey. Kalau nak mari beli sini direct pun boleh, tak ada masalah. Okey. Jadi dia ni software. Okey. Jadi package tu kalau orang minta Pak Angoh buat juga. Cumanya Pak Angoh lebih galak ke install sendiri lah, beli software, mana boleh guna mana-mana komputer. Okey. Sebab muazzin ni dia mudah aja. Dia boleh run di mana-mana komputer, operating system dia Windows 7 ke atas lah, sampai Windows 10. Okey. Komputer tu lah ni macam-macam. Kita boleh beli second hand. Kalau nak jimat lah, beli second hand. Ataupun kita boleh guna komputer kecil tu. Okey, kita boleh guna mini PC gini. Mini PC gini banyak jual dalam Lazada. Harga dia lebih kurang 300 lebih-lebih. Okey. Dalam ni biasanya Windows 10.
Okey, maknanya dia boleh gunalah untuk install muazzin ni. Okey. Cuma dia limit memori dia kecil. Memori dia ada 32 GB. Okey, tu pandai-pandailah, tak boleh buat terlalu banyak gambar lah. Tapi setakat ni rasanya tak penuh dengan 32 GB tu, okey, boleh handle. Okey. Dia ada satu lagi jenis stick PC kecil tu. Okey, tu pun boleh juga. Okey. Cuma nyok panggil nak tunjuk installation hari ni, panggil nak guna komputer ni. Okey. Komputer ni kita panggil komputer NUC. Okey. Ni komputer branded lah, ni kotak dia. Okey. Ada kotak dia gini. Okey. Komputer ni hok panggil pilih ni model NUC 7CJYH. Okey, ni bukan hok paling tinggi. Okey. Ni dia punya CPU dia Celeron. Okey, tapi okey boleh guna, tak ada masalah, sebab komputer ni pun memang dia design untuk signage. Kalau tengok sini dia apa ni? Dia ada dua HDMI, dua port HDMI. Biasanya kalau di masjid itu memang kita nak dua. Kita nak dua. Kalau ada se HDMI kita kena pakai splitter dulu pula lah. Sebab biasa kalau masjid kita bukan pasal se TV, kita pasal banyak TV. Lepas tu biasanya dalam bilik tu siap tu ada se monitor. So kita kena ada dua lah sekurang-kurangnya. Nanti luar ni ada cabai dia pula lah. Okey. Dia memang hot ni, memang dia komputer ni dia design untuk signage, dia support sehingga 4K. 4K mana signage besar lah. Oh, muazzin ni dia guna Full HD aje. 4K tu 4 kali skrin ni. Okey. Okey. Okey, ni saya nak tunjuk cara nak install perisian mawasah muazzin ni dalam komputer. Okey. Untuk install dalam komputer kita kena ada installer. Okey, kalau adik kakak beli produk ni dalam Lazada atau Shopee, okey. Dalam ni ada CD, ada CD dah. Okey. Dalam CD ni ada installer. Okey, jadi tak payah online, boleh terus guna installer dalam ni untuk install dalam komputer ni. Tapi sini panggil nak tunjuk cara lain sikit lah. Okey, sebab kebetulan sekarang ni komputer ni online, jadi panggil nak tunjuk cara nak ambil installer daripada internet. Okey, kelebihan installer daripada internet ni biasanya dia hook terkini lah. Sebab kalau dalam CD ni dia mungkin masa kita burn tu dah 4-5 bulan lepas ke, jadi dia ni sikit outdated sikit. Okey, jadi kalau nak hook terbaru, semula-mulanya ambil daripada internet. Okey. Jadi dalam ni Pak Angus nak tunjuk cara nak ambil installer daripada internet. Okey. Dalam komputer ni, dalam komputer utama untuk muazzin ni, dua software yang perlu kita install, iaitu yang apa ni, software server dia sah, lepas tu sah lagi software muazzin tu sendiri. Okey, software server ni server Fleetgate, sebab muazzin tu dia client server, dia guna server. Okey, jadi dua-dua software ni kita akan install dalam komputer ni. Okey. Okey, lain ni Pak Angus nak tunjuk cara nak ambil installer dia tu daripada internet. Okey, kalau sini kita ada Internet Explorer. Okey, buka Internet Explorer ni. Okey. Okey, kita pergi ke homepage srcsb.com/muazzin. Okey, slash sekali lagi. Okey, page official homepage untuk produk muazzin ni. Okey, atas ni ada link download. So kita tekan link download tu. Okey, akan pergi ke homepage ni, turun sikit bawah. Kita akan ada tiga installer dalam ni. Okey. Tiga installer tu, satu server Fleetgate, yang kedua software muazzin tu sendiri untuk menjadikan komputer ni terus komputer ni jadi jail tu. Okey. Lepas tu satu lagi muazzin control panel. Okey. Tapi dalam komputer utama ni kita tak install muazzin control panel, kita install dua aja, muazzin dengan server. Control panel tu kita perlu install dalam komputer lain kalau kita nak guna komputer tu untuk update content dalam muazzin tadi. Tapi kalau kita nak update direct daripada komputer ni, dalam muazzin tu sendiri pun boleh dah, tak payah install control panel dia. Okey.
Jadi sini panggung install flip gate dulu. Okey, kita ambil installer dia. Okey, tekan apa ni, installer Microsoft flip gate basic 9 ni. Okey, tekan tu. Dia akan download file apa ni, setup Microsoft flip gate basic 9 MSI ni. Okey, kita save dulu. Okey, tunggu dia download. Dia makan masa sikit, lebih kurang 10 MB saya data tu. Lebih kurang dia sini tulis 16.8 MB. Tak besar mana, kecil aja. Okey, tunggu sekejap lagi. Dia ada scanning sikit. Okey, selesai. Okey. Bila selesai tu, kita tekan je run. Okey, ataupun nak buka folder dulu pun boleh juga. Okey, sini panggung tunjuk ni terus aja tekan run. Okey. Bila run, dia run program setup tadi. Okey, ni window security dia lah. Dia bila dia detect satu software, oh, dia tak kenal, so dia tak sih run. Okey, tapi kita boleh set sinilah. Tekan more info, run anyway. Okey, jadi dia run installer ni. Dia belakang ni. Okey. Snare je, jawab next je, tekan next je, next, next, next. Ok, lepas tu jawab yes. Ok, close. Ok, selesai install server. Ok, nak tahu jadi kau dah install tadi, kita tengok ke atas desktop ni ada icon ni. Ok, Microsoft flip gate basic. Ok, oh, yang kedua kita akan install Microsoft Muezzin tadi. Okey, kita pergi balik semula ke homepage tadi. Okey, kita tekan link installer Microsoft Muezzin 9. Okey. Okey, file ni lebih kurang 51 MB. Okey, besar sikit. Seperti tadi juga, kita save. Okey, tunggu lebih kurang 2 minit situ dia. File yang dia download tu akan ada dalam folder download komputer ni. Jadi kalau nak katalah nak install di komputer lain, tak usah download pun tak apa, copy je file MSI dalam ni. Boleh pergi mana-mana komputer lah untuk install. Tak payah download banyak kali. Ok, lebih kurang 40 saat lagi. Ok, selesai. Selesai dia download. Okey, kita boleh run direct. Ataupun kalau nak tengok panggung nak tunjuk lah. Okey, boleh buka folder download tu. Okey, dari tu ada dua tadi, setup Muezzin dengan setup Microsoft flip gate basic tu. Okey, jadi nak run Muezzin tu tekan je double click atas file MSI dia tu. Okey, so support tadi jugalah. Okey, tekan more info, run anyway. Okey, tekan next, next, next. Lepas tu jawab yes. Okey. Okey, selesai dia install. Lepas ni kalau kita tengok desktop, show desktop, kita tengok. Okey, ada dua, flip gate basic dengan Microsoft Muezzin. Dua-dua software ni, dia akan komputer ni akan run automatic sebab installer tadi dah letak dalam startup. So bila komputer ni restart aja, dia akan run automatic. Jadi semula-semula bila buka aja komputer, terus to be je solat tu lah, tak win digital tadi, Muezzin tadi. Ok, ok, sini Pak Angon nak terarun dulu kot ni. Lepas ni nak restart, cuma nak terarun dulu. Ok, kalau komputer tu tak aja run lagi flip gate basic ni, dia akan tanya, ok, nak allow ataupun tak. Ok, jawab allow access je. Macam ni Pak Ngoh run dah tadi, tu dia tak tanya lah. Ok, nanti Muezzin pun serupa. Jadi Pak Ngoh tak run lah, nanti Pak Ngoh nak restart komputer ni. Ok dah, kita restart dulu. Okey, dia hidup semula dah, kita restart dia. Lah ni komputer ni hidup semula. Okey, ni proses start up dia. Jadi maksud ni lepas ni dia akan run tu flip gate dengan Muezzin tadi.
Maknanya tiap-tiap kali kita tutup komputer, bila kita buka aja komputer, dia akan terus tu back jail. Okey, dan ni tu big jail terus. Okey. Okey, seterusnya Pak Ngah nak tunjuk lagu mana cara nak set apa ni, nak buat configuration dulu mula-mula. Okey. Sebab bila kita install tu, kita tak tahu masjid tu nama gapo dia, okey, dia nak guna takwim kawasan mana, zone mana. So tak tahu. Jadi biasanya masa dia run mula-mula tu dia run kosong lah, tak ada gapo. Okey. So kena set, kena buat configuration dulu mula-mula sekali. Okey. Okey, seterusnya okey, selepas ada dia run tadi, okey, dia run kali pertama tu biasanya dia run dengan data-data hot default hot ada dalam itulah. Contohnya macam tengok, kalau tengok atas ni title dia, dia tunjuk Isyak Digital Signage nama produk. Okey, ni hot lamalah, dalam ni nama dia Muazzin. Okey. Lepas tu waktu semaya pun tak pastilah dia ambil daripada mana, kalau tak silap daripada zone 00. Okey. Sebab tu bit duha lah ni. Okey. Okey, jadi sebelum untuk kali pertama selepas install, kita kena buat configuration. Kita kena set parameter-parameter tertentu tu supaya Muazzin ni boleh berfungsi dengan betul lah. Okey, untuk set itu okey, Pak Ngah tunjuk cara dia. Mula-mula kena tutup dulu skrin ni. Okey, close screen. Okey. So mari sini. Okey, kita guna button preferences ni, okey, untuk nak buat setting dia. Okey, dia tunjuk skrin ni. Okey, mula-mula sekali title. Title ni tag atas skrin atas sekali tu. Tengoklah kalau masjid, biasa kita letak nama masjid. Okey, kalau muazzin ni duduk di pejabat, kita boleh letak nama syarikat, tak kira lah mana-mana. Okey, contohnya okey lah ni, katalah kita duduk di masjid, so kita buh nama lah, contohlah kata Masjid Al Husna. Okey. Okey, apa ni, tag kita taik tu, Muazzin dia support Unicode dia panggil. Maknanya kita boleh bubuh tag tu dalam language gapo pun tak ada masalah, tak semestinya bahasa Malaysia. Maknanya nak bubuh ikut Arab pun boleh, Jepun pun boleh, Cina pun boleh, semua dia support multi, dia panggil multi language, Unicode dia panggil. Okey. Macam sini, okey, kita boleh suruh dia, contoh sini kita boleh kira, suruh Muazzin tu kira waktu semayam melalui latitude, longitude, lokasi tempat kita ni, koordinat tempat kita. Okey, tapi biasanya jangan gunalah, sebab waktu semayam ni dia ada zone tertentu. Jadi biasanya kita akan ikut takwim hok yakin buat lah, sebab kalau ikut koordinat tak betul dah, sebab zone tu luas kawasan dia. Okey. Jadi biasanya kita akan guna ni check use takwim. Okey. Okey, maknanya kita nak guna jadual takwim. Okey. So kita edit lah, maknanya kita masuk dalam ni. Okey. Jadi kalau kita nak taik semua ni pun okey juga. Okey. Tapi biasanya banyaklah untuk senar cerita dengan software tu ada dah takwim ho panggung import daripada homepage Jakim. Okey, jadi kita pilih aja. Okey. So select Jakim Takwim. Okey, dia akan tubik gini. Okey, so select ni negeri mana kita, Johor, Kedah, Gaul apa. Okey, sini macam panggung ni Kelantan. Okey, sini ni zon 2, Kota Baru, Pasir Putih. Okey. So dia akan isilah jadual tu dengan maklumat daripada jadual takwim hok Jakim tadi. Okey. Tekan okey. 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 Jadi lah ni Muazzin tu dia akan guna waktu semaya dia tu, dia akan tengok daripada jadual tadi. Okey. Ni main page. Main page ni dia ada 3. Satu je jarum tu analog tadi, hok nampak mula-mula tadi tu je ada jarum, ada bulat tu je analog. Tu hok mula-mula sekali.
Kalau taksi analog tu pun kita ada jet digital. Digital ni dia nombor-nombor jet tu lah, nombor hook 7 segment tu. Okey, waktu ada dua, sama ada bottom arrangement ataupun top arrangement, duk atas ke ataupun duk bawah. So boleh pilih lah. Macam sini Pak Angus kekal analog. Okey. Lepas tu location. Okey, location dia ada sini kita ada masjid, surau, house ataupun home ataupun office sebenarnya pejabat. Okey. Lepas tu public area. Okey, ketiga-tiga tu dia ada sikit beza bila muazzin tu run. Contohnya macam surau dengan masjid ni gapo beza dia. Okey, surau kita boleh set time bila siapa masuk waktu bell tu, nak suruh bunyi beep saja ke ataupun nak bell, biasanya beep sajalah sebab tu bila ke bell. Masjid pun serupa juga. Cuma beza dia pada hari Jumaat waktu tengah hari tu kalau surau dia tu beep semaya Zuhur. Okey. Tapi masjid dia akan tubik apa ni, baca khutbah apa ni, skrin terimeh baca khutbah. Okey. Dia beza sikit. Okey, kalau macam home ni dia tak tunjuk dia, kita boleh set dia bila masuk waktu semaya tu muazzin akan bel, habis bel tu dia akan terus rotate information lain lah. Okey. Kalau macam di masjid, lepas pada bell tu dia akan tunjuk screen blank, screen black, warna hitam tu, screen warna hitam tu dengan tempoh masa tu untuk masa untuk semaya Jumaat. Okey, masa tu kita tak rotate info lain sebab takut ganggu Jumaat tengah duduk semaya. Masa tu tu akan tubik so screen hitam, dia tulis solat gitu je. Okey. Public area tu pun sama juga, dia akan biasanya dia akan bear. Okey, lepas tu dia akan terus rotik lah benda lain. Okey. Okey, hop bawah ni pilih prayer caller ni, pilih masa bila masuk waktu semaya. Okey. Nak suruh muazzin ni buat apa dia? Okey, kalau masjid surau biasa kita suruh dia beep ajalah, dia bunyi beep beep. Okey, tu bila tahulah. Okey, nak kena bear. Kalau di rumah ke pejabat, okey, kita boleh set supaya bila masuk waktu tu dia bear. Okey, so dia bear. Support maknanya macam tu bila lah dia bear terus masuk waktu tu. Okey. Nan ni maknanya dia tak ayat apa lah, cuma dia tunjuk ajalah masuk waktu. Okey. Okey. Lepas tu tab sebelah dia ni, okey, timing. Okey, hok ni untuk kita nak set adalah timing delay dia. Contohnya okey, waktu azan berapa minit, okey, waktu iqamah berapa minit. Okey, lah ni kalau default ni, kalau kita value 0 gini maknanya dia default. Okey, default ni biasanya kalau iqamah tu 5 minit. Okey, kecuali iqamah subuh 10 minit. Okey, tapi kalau kita nak suruh dia pelambat lagi, contohnya macam okey, masa qomat waktu subuh ni nak panjang lagi 15 minit. Okey. So kita boleh set sini. Okey. Contohnya macam iqamah waiting period untuk subuh. Okey. Katalah kita set 15 minit. So kalau kita set gitu maknanya muazzin akan tunggu 15 minit masa selepas pada bell tu, barulah dia akan masuk waktu qomat, waktu solat. Okey. Okey, Pak Angus ambil sikit. Interval pages ni, page dia rotate. Dia rotate mana bila dia show, dia tunjuk waktu semaya. Okey, lepas tu dah lepas beberapa minit, dia akan rotate ke page lain. Lepas tu dia akan pergi ke banner, poster tu. Lepas tu dia akan pergi ke jadual. Dia akan pergi ke pengumuman, event ke apa tu, semua tu. Okey, dia akan rotate semua. Okey. Tapi kalau kita tak asyik katalah tak asyik jadual, so kita boleh disable sini, disable ataupun enable, ikutlah. So boleh control sini. Okey, wording label. Okey, label contohnya macam semaya Zuhur tu kita tulis Zuhur. Okey, hok ni boleh tukar sebenarnya, nama semaya ni boleh tukar. Kita boleh eja ikut kita nak eja lagu mana, ataupun kita boleh guna support tadi lah. Dia support Unicode.
boleh guna perkataan dalam bahasa Cina ke, dalam bahasa Tamil ke, Jepun, semua boleh, bahasa Arab ke, ikutlah. Okey. Jadi kalau tak, kalau kita tak rayak, dia akan guna hak default ni lah, tepi ni hak default, hak asal dia. Okey. Tapi kalau kita nak tukar, kita tukar sini. So bila dia nak display tu, muazzin akan ambil hak kita set ni untuk dia akan papar atas tu. Okey. Okey. Itu kita setting dah mula-mula tu, sudah selesai semua, kita tekan okey. Okey. Jadi lah ni kalau kita run muazzin ni, okey, kita tengok. Okey. So atas dia dah ketulis Masjid Al-Husna, lepas tu waktu semaya dia dah akan ikut tadilah jadual takwim kita set tadi. Okey. Okey, macam lainnya hari Sabtu. Okey, 15 bulan 8 ni. Okey, ni waktu semaya dia. Okey. Okey, habis dulu bahagian apa ni, konfigurasi dia. Okey. Okey, seterusnya Pak nak tunjuk cara nak tukar konten tadi. Okey, nak tukar grafik, nak tukar teks, nak tukar jadual tadi. Okey. Mula-mula sekali kalau kata okey, sebab Pak Angah nak tunjuk kita nak tukar guna komputer ni juga, bukan komputer lain. Oh, dalam bilik tak siap, bagaimana kita guna direct komputer ni. Jadi benda-benda kita nak tu, kita kena bubuh dulu dalam SD card kau, dalam USB pen drive kau. Okey, grafik kita lukis ke apa semua tadi lah. Okey, so kita masuk dulu sini dalam komputer ni. Okey. Okey, lepas tu kita kena close dulu screen ni. Okey, kita pergi ke content manager. Okey. Dalam content manager ni kita tengok atas ni ada banyak tab, ada event, ada slide, announcement, horizontal messages dengan table. Okey. Event ni program-program masjid lah, biasanya kita nak wow-wow ke apa dia. Okey. Jadi panggil tunjuk sesalah, kita tunjuk ke event dulu. Okey. Ni contohlah, okey, dia kita ni ada group, kalau nak dalam ni dia ada so group aja, tak ada pilihan lain. Okey, so dalam tu kita boleh, dalam group tu kita boleh buat banyak program lah. Contohnya okey, panggil bolehlah, okey, ni kita buat, kita rekod jelah untuk nak tunjuk. Okey, katalah program tu setiap hari Ahad. Okey, katalah kita ada kelas tajwid misalnya. Okey, kelas tajwid. Okey, kita start pukul 10 pagi. Contohlah ni. Okey, contoh. Okey. Pengajar katalah Ustaz Zakaria. Okey. Kita nak ayat kepada dia, katalah sila bawa Al-Quran. VRSAMA. Okey. Sila bawa Al-Quran bersama. Okey. So save. Save ni panggung busa je lah. Lepas ni tambahlah, nak tambah lagi, add je. Baru dia akan banyak dah, 2, 3 ikutlah berapa. Okey. Lepas tu apply. Apply ni dia akan save ke database yang muazzin guna tadi. Okey. Lepas tu contoh slide pula panggung tunjuk. Okey. Slide dia ada 2 group. Okey. Background dengan poster. Okey. Background ni kita ada sub group dia, front page. Mana background tu, oh, kita nak letak di muka depan sekali tu. Ada je tu, bawah je tu kita boleh tukar-tukar background dia. Okey, hok ni grafik dia, true size dia full HD. 1920x1080 pixel. Okey, jadi sini panggung nak masuk, oh, ada dah lah ni. Okey. So kita add. Okey, kita pilih. Okey, macam ni tadi ke SD card tadi. Okey, muazzin, poster. Okey, ni bukan-bukan ni, banner. Up balik. Okey. Ni ada part gambar masjid. View, large icon. Okey. So Pak Angun nak masuk part-part background ni. Nanti bila dia display main screen tu, dia akan gile-gile lah detail part background tu. Boleh tambah, dia tak ada limit pun banyak mana nak tambah background dia tu. Okey, so panggung masuk part-part tu lah sini. Sebab benda ni ready dah, look it dah. Okey, part-part masuk.
Dia sebenarnya background ni kalau boleh biar gelap, baru tulis tu comel. Kalau ceroh biasanya dia akan interference dengan tulis di atas tu, jadi tulis tu tak apa nampak. Okey. Kalau boleh gelap, gelap lah. Kalau tak boleh nak buat lagu mana. Okey. Okey, panggung masuk part gambar masjid. Okey. Lepas tu dia ada satu lagi dia panggil full screen poster, dia full screen banner ni. Okey. Duduk bawah poster, full screen poster sini dia royak. Size benar, size true size, size paling molek sekali. 1920x930. Okey, jadi dalam ni ada dah grafik panggung siap dah, cuma kita nak masuk aja. So kita add. Okey, poster ni ada 3 dah ni. Okey, ada 3 ni. So panggung masuk 3-3 lah. Okey. Okey, untuk poster dengan background dia tak ada apply. Kita masuk tu dia terus masuk aja. Okey, announcement. Announcement ni simple aja. Dia ada title dengan isi. Okey, setiap announcement tu ada tajuk besar dia, lepas tu gapo dia kita nak royak. Okey. Dia serupa juga, dia boleh add banyak. Okey. Kita buat so. Okey, title dia katalah gotong royong. Okey, gapo dia isi dia? Okey, katalah pihak masjid akan mengadakan gotong royong untuk membersihkan masjid pada hari Jumaat ni. Panggung tulis je lah, tak, mungkin tak betul. Okey. Okey. Semua dijemput hadir. Okey, sudah so tekan okey. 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 So bang masuk solah, nak masuk lagi pun masuklah banyak. Okey. Sudah so tu tekan apply. Okey. Horizontal message. Okey, horizontal message hok duk scroll muka depan tu. Okey. Ni pun kita boleh masuk banyak message. Lepas tu seperti tadi lah, boleh macam-macam language. Kalau nak masuk tak ada masalah, boleh. Okey. Jadi lah ni contohnya panggung masuk lah. So 2 ke. Okey. Kita we nombor tu, nombor tu turut tag dia, dia akan display mana dulu. Okey. Okey. Dia tulis saya kita tu kalau panjang, dia akan scroll sampai habis so ayat tu. Tapi kalau ayat tu pendek, dia akan tunjuk semua ayat tu, dia akan center tengah-tengah. Okey. Contohnya, okey. Oh, mula-mula ni Pak Ngawak, okey, selamat hari, gitu aja, simple. Raya. Okey. Mesej yang kedua ni katalah, okey. Buatlah gapo, okey. Untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Okey. Okey, itu contohlah dua message. Okey. Sudah tu apply. Okey. Okey, table pula dia, table ni dia ada column, lepas tu dia ada row dia. Okey. So nak buat jadual tu, katalah okey, new buat jadual baru tekan new. Okey. Kita boleh royak title dengan subtitle. Panguak title saja dahlah, kutipan bulanan. Simpul aja. Ni contoh ajalah. Okey. Okey, subtitle tak payah buat, okey. Okey. Okey, lepas tu kita kena add column.
Jadual biasanya dia ada kolom, ada row. So kolom pertama tu, katalah kolom pertama tu bulan. Okey. Okey, kolom kedua tu jumlah kutipan, contoh eh. Okey. Okey. Katalah bulan 1 kutipan 800, contoh ni, puan buat contoh sajalah. Okey. Okey, ni boleh ataupun tulis nama boleh lah, comel je sikit. Januari. Okey, pak buat 3 boleh ajalah contoh eh. Okey. So apply. Okey, bila kita masuk lagu tu, okey, sudah masuk. Okey, okey. Okey, kalau kita run sekali lagi, Muazzin ni, dia akan guna data kita masuk tadi. Contohnya, mula-mula depan ni, background ni. Okey, dia akan terbit kamar masjid tadi. Okey. Oh, kita set tadi. Okey, nanti lepas ni dia akan pergi ke banner, dia akan pergi ke message, dia akan pergi ke event tu. Semua dia akan tunjuklah benda kita set tadi. Okey. Okey, boleh pahala kan? Okey. Okey, jadi setakat itulah dulu panggung tunjuk setakat itu dulu, panggung nak boleh ajar, boleh tunjuk. So buat sendirilah lepas pada ni. Okey. Sebenarnya panggung nak cari orang boleh buat. Okey, orang boleh buat ni dia sebenarnya benda ni memang kalau user biasa mungkin dia payah sikit nak buat, tapi panggung harapnya dealer-dealer kedai komputer tu. Okey, so orang okay, tahu sikit-sikit komputer, tahu paham sikit-sikit networking. Okey, paham sikit-sikit database ke apa semua tu. Okey. Hal tu insya-Allah boleh buat. Okey. Jadi kalau user boleh buat, dia boleh beli aja software ni di Lazada, dia boleh buat sendiri. Okey. Kalau orang tak boleh buat, masjid-masjid kata tak ada orang pandai, okey, pergi cari dealer. Pergi cari dealer boleh buat. Dealer tu boleh cari, boleh cari panggung lah lagu mana nak dapat tu. Dealer akan ada harga special lah. Okey, cukup setakat tu dulu. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.